Dia call dia kata ustaz sekarang ni tengah viral dekat dekat WhatsApp. Nanti dekat akhirat siapa yang ikut empat mazhab dapat syafaat, siapa yang tak ikut tak dapat. Tuan, tuan kita bukan nak mempertikai empat mazhab, ia mazhab yang muktabar. Tapi mazhab Ahli Sunnah tidak pernah terkurung dalam empat mazhab ni saja. Saya tanya dekat dia, dia tanya betul ke ustaz ada hadis? Saya kata, orang yang hidup sebelum empat mazhab macam lah. Orang yang hidup sebelum empat mazhab tu macam mana? Tak dapat syafaat ke? Betul dia gelap. Betul juga orang no. tu. Tu kadang-kadang kita ni bila belajar sains jadi pandai. Bila masuk belajar agama, maksudnya tak boleh fikir. Ada juga yang sebut kat saya, kita kalau nak belajar empat mazhab ni, kita kena belajar satu mazhab bagi habis dulu. Kalau macam tu sampai bila pun tak habis. Siap buat dakwaan dia kata imam imam mazhab yang empat ni sebelum belajar mazhab lain dia belajar mazhab empat dulu. Saya kata Abu Hanifah dia hidup sebelum Imam Syafi'i lahir. Bila masa dia kenal mazhab Syafi'i? Nak tipu pada pada lah <laughs> Maka bila kita kita dengar benda ni paling tidak kita ada keluasan. Dan kita tak kata orang lain sesat tanpa hujah yang kukuh sama-sama ahli sunnah kita kena mengiktiraf dan kita mencari yang mana yang paling hampir dengan kehendak Allah dan Rasul semampu yang kita mungkin sebab nabi bukan hanya minta kita memperbanyakkan amalan nabi juga minta daripada kita yang lebih penting nabi kata apa saddidu wa qaribu. Nabi mulakan dengan perkataan saddidu kemudian baru waqaribu Saddidu maksudnya jadikan amalan kamu dalam agama ini tepat seperti mana yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian daripada itu baru Nabi sebut waqaribu. Jadikan amalan kamu hampir kepada kesempurnaan bagi banyak Selagi mana kamu mampu Selagi mana tidak gulu Tidak melampau dalam agama Buat salat sunat banyak-banyak tak apa Selagi mana kamu tak penat dan tak mengantuk Buat Tapi pastikan amalan yang banyak yang kamu buat Mesti ada sifat sadat Mesti ada sifat tepat Dengan kehendak Allah dan Rasul Dengan apa yang ditunjukkan oleh Rasul nak beramal, ramai orang nak beramal. Quraisy juga beramal. Bahkan Quraisy pun hebat buat haji. Quraisy buat haji zaman dia. Tapi tak ikut cara Rasul. Maka sebab itu dalam bab ibadah kita bukan tanya di mana Nabi larang. Dalam bab ibadah kita tanya mana Nabi tunjuk. Di mana Nabi pernah tunjuk benda ni ada dalam ibadah? Maka sebab tu kalau orang tuan-tuan, saya nak tanya tuan-tuan. Katalah bulan Ramadan kali ni, kita nak panggil orang, kita azan sebelum tarawih. Okey tak? Azan Isyak, azan Isyarah. Lepas azan Isyak tu kita azan sekali lagi. Panggil untuk tarawih. Okey tak okey? Ha? Huh? Okey. <laughs> Ulama kata tak okey. Bid'ah. Kenapa bid'ah? Bukan sebab Nabi larang. Sebab Nabi tak tak tunjuk. Sebab Nabi tak tunjuk. Sebahagian fuqaha menyebut bila ambil wudu sebelum basuh kaki sapu tengkuk. Ada sebahagian kita. Saya pun dulu masa kecil-kecil duk belajar Arab, ustaz suruh buat. Sebahagian ulama menyebut ia bidah. Pasal apa bidah? Bukan sebab Nabi larang, sebab Nabi tak tunjuk. Dalam bab ibadah yang ada ritual, yang ada bentuk, yang ada waktu tertentu. Yang masa kita beramal, kita tahu dia adalah ibadah yang khusus terikat dengan waktu, Maka kita perlu mencari dalil yang khusus Macam mana kita nak tahu? Dengan kita luaskan pembacaan Tak cukup dah sekarang ni tuan-tuan Kita hanya terdedah dengan satu aliran saja Satu mazhab saja Tak cukup dah sekarang ni budak tadika pun belajar kebat Tahu kebat? Bukan Batman Kebat Kemahiran berfikir aras tinggi Daripada tadika belajar kebat dah Kita pun tengok eh Budak jah satu jah dua dah belajar Matematik dah belajar pecahan Kita lu jah empat baru jumpa Tu dalam bab dunia Takkan dalam bab agama tuan-tuan Kita masih lagi nak kita masih lagi nak satu aliran. Kata pening ustaz, belajar banyak-banyak. Yang pening tu tuan-tuan seorang je. Orang lain okey. Dan tak pening pun sebenarnya, dia saja buat-buat pening. Tak pening pun. Cuba relax. Kalau rasa tak apa nak faham, okey, relax dulu. Makan Panadol. Kerana kefahaman tu datang daripada Tuhan, bukan daripada ustaz. Mungkin kali ni Tuhan belum bagi rezeki nak faham. Esok eh, okay, mungkin faham tapi mau relax relax